Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terlebih dahulu saya bagi pihak Yayasan Impak ingin uh, mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang akan menjayakan program kecemerlangan uh, SPM bagi seluruh pelajar-pelajar di negeri Kedah. Yayasan Impak di bawah naungan yang teramat mulia Tengku Temenggu Kedah Tengku Puteri Intan Syafinas ya, akan melaksanakan program bagi membantu pelajar-pelajar yang menghadapi peperiksaan SPM pada tahun ini. Sebagaimana yang kita tahu, akibat daripada COVID, pandemik COVID-19 didapati bahawa pelajar-pelajar telah tergendala dalam sesi persekolahan mereka tidak dapat datang ke sekolah sudah tentulah mereka menghadapi masalah bagi persediaan peperiksaan oleh itu yayasan impak telah melaksanakan satu program melalui online untuk memberikan kemudahan kepada pelajar-pelajar bagi menghadapi peperiksaan pada tahun ini di sini saya ingin Mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak menjayakan program ini, khususnya kepada Kementerian Pendidikan Malaysia, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, pegawai-pegawai pendidikan daerah, pengetua-pengetua pasukan daripada guru-guru cemerlang, guru-guru ibu bapa dan pelajar-pelajar, dan diharapkan program yang dilaksanakan oleh Yayasan Impak ini akan mencapai hasratnya bagi memberikan kemudahan kepada pelajar-pelajar menghadapi peperiksaan SPM pada bulan Mac ini. Saya mendoakan agar pelajar-pelajar akan menghadapi peperiksaan ini dengan baik dan didoakan mereka akan mendapat keputusan cemerlang nanti. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan Yayasan Impak dan Yayasan Sultanah Bahia dibantu oleh Majlis Guru-Guru Cemerlang Negeri Kedah untuk melancar program intervensi SPM 2021. Saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan terima kasih kepada guru-guru cemerlang yang telah menyediakan bahan-bahan untuk dikongsikan kepada pelajar-pelajar. Mereka dan saya juga yakin bahawa jika pelajar betul-betul mengikuti siaran ini, mereka akan dapat maklumat yang akan memudahkan mereka menjawab soalan-soalan kertas SPM nanti. Kita semua sesungguhnya bergabung tenaga dan usaha untuk membangunkan pelajar agar tidak hanyut dalam gemelut kemunduran. Jangan bergantung kepada takdir semata-mata. Bangunlah anak-anak bangsa Malaysia. Ada tugas besar menanti anda. Masa hadapan mencabar, kita perlukan pemimpin-pemimpin muda yang berilmu, yang berwibawa. Kemajuan negara tanggungjawab kita bersama. Kita mesti jadi tokoh yang disegani di tanah air dan di pesada antarabangsa. Belajarlah bersungguh-sungguh kerana ilmu adalah kunci kejayaan masa depan anda semua. Wahai pelajar, guru hanya boleh mengajar dan membimbing anda sehingga tamat masa pembelajaran. Yang nak buat pilihan nak berjaya atau tidak adalah pilihan anda diri sendiri. Jadi jangan anai diri sendiri. Ikutilah program intervensi yang disediakan khusus untuk anda. Akhir kata, saya berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala memberi keteguhan iman, kekuatan minda untuk mengharumi liku-liku perjalanan dan mengurniakan kejayaan kepada anda semua dalam apa jua bidang yang dirempuhi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat maju jaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera saya ucapkan kepada semua pelajar khususnya di pelajar-pelajar calon-calon SPM di negeri Kedah Darul Aman dan juga uh, seluruh calon SPM di Malaysia Baik um, pada pagi ini uh, Cikgu bersama seorang lagi rakan guru akan membincangkan uh, format baru SPM pecutan akhir uh, pecutan akhir kita sebelum ni kita dah uh, buat revision beberapa tajuk lah uh, beberapa tajuk yang uh, kita uh, rasakan sangat penting untuk SPM uh, 2021 ini. Baik, sebelum uh, saya meneruskan pembincangan kita pada pagi ini, uh, terlebih dahulu Cikgu akan memperkenalkan diri Cikgu dulu. Cikgu uh, bernama Cikgu Muhammad Habib bin Haji Abdul Hamid, guru cemerlang matematik di Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu. Terlebih dahulu, cikgu ingin uh, mengucapkan selamat berjaya, selamat menduduki peperiksaan SPM kepada semua calon SPM tahun 2021. Semoga pencapaian matematik, matematik anda yang anda akan duduki nanti mendapat grade yang cemerlang. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Okey, sebelum Cikgu membincangkan beberapa soalan pada pagi ini, terlebih dahulu Cikgu akan memberi ingatan kembali. Ya, Cikgu ingin memberi ingatan kembali kepada semua pelajar, berkenaan dengan format SPM yang akan dijalankan pada tahun ini. Pemeriksaan Matematik SPM 1449 yang akan anda duduki pada 10 Mac tahun 2022. Iaitu pada hari Kamis. Pada hari Kamis. Ya? Beberapa hari lagi lah awak akan menduduki uh, Pemeriksaan SPM. Jadi apa yang ada dalam kertas SPM Tahun ini sama seperti peperiksaan SPM matematik pada tahun lepas iaitu ia mengandungi kertas 1 dan kertas 2. Kertas 1 adalah uh, soalan uh, objektif. Bilangan soalan yang awak perlu jawab ialah 40 markah dan tempoh ujian yang akan dijalankan ialah 1 jam 30 minit. Berbeza dengan tahun lepas iaitu Kertas satu hanya diperuntukkan masa satu jam lima belas minit. Jadi tahun ini ada tambahan lima belas minit untuk anda semua. Manakala kertas dua merupakan ujian uh, soalan subjektif yang merangkumi item subjektif respon terhad dan juga subjektif bersuktur. Kertas dua mengandungi tiga bahagian iaitu bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Bahagian A mengandungi 10 soalan yang uh, markah yang diperuntukkan markah untuk anda ialah 40 markah. Bahagian B pula uh, mengandungi 5 soalan, mengandungi 5 soalan, 45 markah dan juga bahagian C dua soalan. Anda hanya pilih satu soalan sahaja daripada dua soalan. Tapi sekiranya ada bahasa yang berlebihan, awak perlu, boleh juga menjawab dua-dua soalan tak ada masalah. Ya. Jadi keseluruhan aa, soalan yang perlu wajib awak jawab ialah enam belas per tujuh belas. Enam belas daripada tujuh belas soalan yang ada dalam kertas dua. Markah yang keseluruhan markah ialah 100 markah tempoh ujian adalah diperuntukkan 2 jam 30 minit. Okey. Adalah diperuntukkan 2 jam. Okey. Suka cikgu nak mengingatkan, suka cikgu nak mengingatkan alatan-alatan uh, yang awak perlu bawa semasa peperiksaan SPM uh, sebab ini adalah rakan baik awak rakan sangat rapat awak sehingga dia boleh dibawa ke dalam uh, dewan peperiksaan uh, mesti bawa iaitu uh, dan juga uh, iaitu rakan awak iaitu kalkulator saintifik tapi yang tidak boleh diprogramkan macam mana yang tidak boleh diprogramkan seperti inilah saya bawakan contoh-contoh uh, kereta contoh -contoh, uh, uh, yang ada di pasaran mungkin ada lagi lah uh, yang ada yang uh, uh, dia punya model dia 570 kosong uh. Ini boleh, yang ni boleh yang ni boleh dan ada yang terbaru ialah uh, kalah, kereta kelas WIS 570 boleh juga digunakan uh. boleh juga digunakan cuma yang sekiranya Cuma sekiranya kalkulator yang ada graf macam ni aa, tidak boleh dibawa ke dalam Dewan Pemeriksaan. Jadi semoga aa, para pelajar dapat aa, ambil aa, aa, boleh bawa lah kalkulator ni, kalkulator ya. saintifik ni Okey dan juga peralatan geometri. Ha. Bersedia lah. Bersedia. Walaupun kita tak tahu soalan apa yang kita nak jawab nanti, kita bawalah peralatan-peralatan kita seperti ni jangka sudut, jangka lukis, pembaris, pembaris dan sebagainya lah. Untuk kertas uh, kertas satu, gunalah pensel 2B. Gunalah pensel 2B. Ya, yeah. Uh, hitamkan dengan elok. Kalau sekiranya awak nak ubah uh, pilihan jawapan, padamlah dengan elok uh, sebab untuk uh, kertas OMR uh, bukan cikgu-cikgu yang tanda hanya masuk dalam mesin. Uh, jadi gunalah alatan-alatan uh, yang sesuai ya, yang sesuai untuk melukis plan. Uh, dicadangkan awak gunakan. Uh, pensel mechanical pencil lah pensel tekan biasa tu ha kerana dia lebih tajam lah kerana dia lebih tajam dan senang tak perlu nak asah okey jadi itulah uh, a sedikit peralatan-peralatan yang uh, perlu anda bawa ke dalam dewan Pemeriksaan sebelum menduduki uh, a matematik okey dan juga Cikgu juga nak uh, mengingatkan awak supaya awak uh, meneliti sedikit rumus-rumus yang yang disediakan dalam kertas SPM. Senarai rumus tu adalah seperti seperti mana rumus-rumus yang disediakan dalam buku soalan awak. Contoh awak semak balik buku soalan awak, uh, soalan trial uh, soalan trial negeri-negeri, uh, soalan trial Kedah ke eh, yang ada set lengkap di situ dia sediakan rumus-rumus. Di situ dia sediakan rumus-rumus. Uh, cikgu risau apa yang uh, rumus yang disediakan awak tak tahu nak guna. Dan awak tak tahu pun benda tu ada. Uh, seperti contoh macam ni lah. Yang ni adalah uh, rumus bagi faedah mudah, faedah compound dan jumlah bayaran balik ni. Yang ni uh, dalam tajuk apa yang kita guna? Dalam tajuk simpanan, pelaburan, kredit dan hutang. Tajuk kewangan tingkatan tiga. Uh, jadi, ya, telitilah sedikit rumus-rumus yang selalu disediakan untuk awak. Begitu juga dengan uh, per, uh, perkaitan algebra. Ada ada senarai rumus yang disediakan untuk awak. Uh, contoh macam, nombor enam ni, matrik Sosang. Uh, Kalau dah terlupa. Eh. Kalau dah terlupa. Boleh semak balik. Dan juga, aa... Uh, rumus-rumus bagi sukatan dan geometri. cuba cuba tengok balik. rumus apa yang disediakan, rumus apa yang tidak disediakan. Okey. Okey, inilah rumus statistik dan kebang kalian. Kalau awak tengok dekat sini, nombor 1 dan nombor 2 sama saja, iaitu mean tapi apakah uh, jenis soalan situasi yang nak digunakan? sebab min tajuknya sama tapi rumusnya berlainan min min juga tapi rumusnya berlainan tak, uh, jadi apakah situasi yang diperluk uh, apakah uh, dia punya tajuknya situasi macam mana yang awak nak gunakan rumus ini uh, okey kalau awak tengok yang ganjil ni yang ganjil ni ialah bagi sukatan serakan data tak terkumpul. Manakala yang yang genap ni rumus bagi sukatan serakan data terkumpul yang awak dah pelajari pada tingkatan lima. Data tak terkumpul awak pelajari pada tingkatan empat. Jadi yang saya bulat ni ialah rumus bagi sukatan serakan data tidak terkumpul. Okey. Baik. Seterusnya, inilah tajuk-tajuk yang akan awak hadapi dalam soalan-soalan SPM pada tahun ini iaitu merangkumi keseluruhan 53 tajuk merangkumi keseluruhan 53 tajuk. Inilah uh, keseluruhan silibus yang awak telah hadapi sepanjang pengajian awak di sekolah menengah. Awak sudah katam kitab KSSM menengah rendah, menengah menengah sekolah menengah ya, KSSM. Okey, ada 53 tajuk, tapi Uh, dalam tempoh yang berbaki sekarang, Cikgu uh, dah berbincang dan juga Cikgu telah uh, uh, berbincang dengan kawan-kawan, tajuk-tajuk -kawan, uh, yang boleh difokuskan, boleh difokuskan dalam uh, uh, dalam tempoh yang terdekat ini. Ini juga berdasarkan dia punya uh, analisis trial negeri-negeri ya. Analisis trial negeri-negeri. Inilah topik-topik yang boleh awak fokuskan uh, dalam tempoh yang terdekat ini ya. Okey, yang pertama ni tujuh-tujuh uh, iaitu tujuh tajuk menengah rendah dan selebihnya ialah tajuk-tajuk menengah atas dikatan 4 dan dikatan 5. Jadi awak boleh ambil tajuk-tajuk ni dan buat checklist lah. Uh, contohnya operasi set. Awak dah kuasai belum? Uh, kalau dah kuasai tanda. Graf gerakan dah dah uh, kuasai belum? Awak dah buat checklist. Okey. So itulah tajuk-tajuk yang uh, yang awak telah pelajari pada uh, pengajian sekolah menengah. Baik. Cikgu akan mulakan soalan-soalan uh, ni cikgu ambil daripada modul 2 negeri Kedah eh. Cikgu soalan-soalan ni cikgu ambil daripada soalan-soalan modul negeri Kedah. Baik. Untuk soalan yang pertama, Raja 1 menunjukkan sebuah heksagon tidak sekata A, B, C, D, E, F diberi bahawa sudut peluaran bcd adalah merupakan sudut tegak okey apa yang dimaksudkan sudut tegak bcd bcd merupakan sudut tegak iaitu sudutnya 90 darjah soalannya nilai sudut y maklumat uh, maklumat lain ialah nilai sudut y melebihi nilai sudut x sebanyak 48 darjah Tulis dua persamaan linear dalam dua pemboleh ubah dan kemudian hitung nilai x dan nilai y tersebut. Kalau kita tengok sekali imbas ni dalam macam tajuk poligon. Uh, tetapi dekat soalannya adalah menghitung nilai x dan nilai y. Uh, kalau sekiranya menghitung nilai x dan nilai y, kalau kita keluarkan persamaan kita Uh, perlulah uh, mengisi maklumat dulu eh kita perlu mengisi maklumat apa yang awak faham apa yang awak faham tentang soalan ini okey keluarkan maklumat dulu keluarkan maklumat dulu okey kalau bcd 90 darjah maka sudut c kat situ ialah 270 dan juga jumlah sudut pedalaman bagi heksagon ialah berapa? Uh, rumus ni ingat, kena ingat N tolak 2 darab 180. N tu merupakan heksagon. Heksagon merupakan uh, 6 sisi. Heksagon mengandungi 6 sisi. N sama 6. Jadi kita masukkan ke dalam persamaan N tolak 2 darab 180. Jadi jumlah sudut pedalaman bagi heksagon ialah ...20 darjah. Nah, itu yang pertama. Okey. Daripada maklumat ini... ...barulah kita jumlahkan... ...setiap sudut yang dalam heksagon ini. Iaitu... ...110... ...88... ...270... ...tambah X... ...tambah 96... ...tambah Y... ...bersamaan dengan 720. Jadi hasil tambah sudut pedalaman dalam heksagon ini adalah 720. Dan bila kita selesaikan, kita akan dapati uh, persamaan akhirnya ialah X tambah Y sama dengan 156. Jika ada satu persamaan macam ni, kita tak boleh nak selesaikan lagi. Uh, kita perlukan satu lagi persamaan iaitu maklumat pada dalam, so dalam soalan, dalam iaitu nilai sudut Y melebihi nilai sudut X sebanyak 48 darjah. Nilai Y tolak X sama dengan 48 darjah. Jadi kita dah ada dua persamaan yang perlu kita selesaikan. Tapi dalam soalan ini tidak dinyatakan. Anda boleh menggunakan kaedah matrik atau tidak. Tidak dinyatakan uh, Kaedah apa yang perlu digunakan? Jadi awak boleh guna sebarang kaedah. Sama ada awak menggunakan kaedah persamaan linear serentak ataupun menggunakan uh, kaedah matrix. Okey, bila kita perhatikan uh, persamaan ini, x tambah y sama dengan 156, y tolak x sama dengan 48. Okey, jadi kita kena ubah suai sikit. Kat mana kita nak ubah suai ni? Uh, kita ubah suai dekat sini. Kenapa kita nak buat suai? Ha, kita nak bagi sama macam di atas, macam samaan satu. Kita nak bagi sama macam samaan satu. Kita bermula dengan X. Yang kat bawah pun kena bermula dengan X. Baru, baru kita boleh selesaikan. Kalau tidak nanti terlalu. Okey. Seterusnya Uh, yang ni saya nak uh, menggunakan kaedah uh, penghapusan sebab kita nampak senang saja. X dengan X perkalinya sama. Okay. Jadi bila kita selesaikan X uh, kita hapuskan X kita hapuskan X menggunakan uh, operasi tambah Y tambah Y sama dengan 2Y 156 tambah 48 akan bersamaan dengan 204 tadi kita bila kita selesaikan uh, kita dapat x sama dengan uh, 54 y sama dengan 102 okey jadi uh, kat sini diperuntukkan 5 markah kat sini diperuntukkan 5 markah kat mana kita nak dapat markahnya okey markah yang diperuntukkan untuk awak ialah pada persamaan yang awak bentuk ni satu markah Uh, dan juga uh, kat sini kalau ikut skema uh, yang modul 2 dua markah kat sini persamaan dapat dua markah dan juga cara penyelesaian awak x 54 y 102 dua markah kesuhan kat sini lima markah okey sama juga kalau awak guna kaedah matik. Uh, Pertama diperunt juga diperuntukkan uh, lima markah. Suka saya nak mengingatkan untuk awak sekiranya dalam soalan dinyatakan uh, kaedah metrik tidak boleh digunakan untuk penyelesaian soalan ini. Penyelesaian ka melalui kaedah metrik tidak boleh digunakan. Maka awak tak bolehlah guna. buat guna kaedah uh, persamaan linear sentak. Contoh kalau dalam soalan metrik, awak dia, dia minta soalan minta kita uh, gunakan kaedah metrik. Awak, jadi awak kena guna kaedah metrik. Kena ikut kehendak soalan. Okey. Seterusnya soalan yang kedua saya nak beralih kepada soalan yang kedua. Rajah 2 menunjukkan sebuah kalender meja. Sudut pada bucu di atas adalah 56 darjah dan bukaan kalender di bahagian bawah AB ialah 20 cm. Okay buka kita isikan maklumat dulu. Kita isikan maklumat dulu secara uh, kita isi saja maklumat. Dekat uh, gambar raja 56 bahagian bukaan bahagian atas ni kat mana? 56 maksudnya dia kat sinilah 56 56 darjah. Uh, panjang ialah panjang kat mana? Panjang dia kat sini. Ini adalah panjang kalender. Ini adalah panjang kalender. Ya. Ha? Jadi kita lukis kembali, kita lukis kembali. Ha. dan maklumat tambahan ialah diberi bahawa panjang kalender adalah dua dua kali tinggi kalender. Ha. Kat mana dua kali tinggi tu? Ha. nanti kita dapatkan tinggi kalender dulu. Tinggi adalah kat sini ya, daripada puncak dia di atas pucu atas sekali sehingga ke tapak tu ialah tinggi. Okey, jadi kita isi maklumat 56 dekat sini, 56 bukaan dia dan uh, uh, bukaan kalender di bawah AB tu ialah kat sini AB ialah panjang dia 20 cm. Jadi kaedah mana kita nak gunakan? Uh, sekiranya tiga ni uh, dia lebih kepada kita gunakan nisbah terigu. Okey. Jadi kita bahagikan kepada dua, bahagikan kepada dua sebab kita nak guna guna terigo, mesti 90 darjah. 90 darjah jadi sini x kan. 56 bahagi 2 dapat 28 darjah. Okey kita nak cari first sekali kita nak cari nilai x. Macam mana kita nak cari nilai x? Apakah ni sebuah terigo yang kita nak gunakan? Sin ke? Cos atau tangent? Jadi pemilihan ni adalah berdasarkan maklumat yang ada dalam soalan. Kalau kita tengok tengok, tengok dalam rajah ni, tidak ada uh, makluman maklumat tentang dia punya hypotenuse. Tidak ada maklumat tentang hypotenuse. Kita tak tahu hypotenuse. Jadi sin dan cos dah tak boleh guna. Hanya ada tangent sahaja. Jadi kita gunakan tangent tangent 28 bersamaan dengan tangent sama dengan setentang bahagi dengan sebelah. Opposite over adjacent. Opposite ialah sisi 10 cm dan sebelahnya adalah sisi X yang kita nak cari. Jadi X sama dengan 18.81 pastikan awak tahu menggunakan kalkulator macam mana kita nak cari nilai x ni ya ha, kita guna shift tangent kita guna shift kita guna tangent bukan shift tangent lah kita akan ah uh, ah uh, bahagi 10 bahagi tangent 28 kita akan bagi 10 bagi tangent 28 Okay, jadi X sama dengan 18.81. Uh, tapi sebenarnya dalam soalan bukan kita nak cari nilai X. Kita nak cari apakah panjangnya. Yang ni X ni merupakan tinggi. Uh, diberi maklumat dalam soalan. Panjang kalender adalah dua kali tinggi kalender. Jadi kita jarak dengan 2. Panjang sama dengan 2 darab 18.81. Jadi... Jawapannya ialah 37.62. Baik, untuk soalan dua ni diperuntukkan untuk awak, uh, diperuntukkan markah empat markah. Di, kita tengok di mana markah yang uh, boleh diberi pada awak sekiranya awak menjawab dengan betul. Okey, kita dapat keluarkan uh, tangent 28, satu markah. Keseluruhan persamaan yang kita dapat uh, keluarkan di sini ialah satu markah dan juga uh, nilai 18.81 kita di uh, diberi satu markah dan uh, jawapan 37.62 satu satu markah Okey Baik, soalan yang seterusnya. Soalan nombor tiga. Rajah tiga menunjukkan sebuah kenderaan penggelik jalan. Steam roll lah. Nak menggelik jalan tu. Okay. Diberi diameter penggelik ialah 1.5. Kalau kat sini dalam rajah, dinyatakan yang bahagian depan ni adalah penggelik yang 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 sini bahagian belakang ni ialah tayar dia. Jadi hitung bilangan minimum bagi pusingan lengkap penggelit tersebut untuk melebihi jarak 1 km. Berapa kali penggelit ini bergolek? Berapa kali penggelit ini membuat pusingan lengkap untuk uh, dia cover jarak 1 km. Okey. Jadi Uh, soalan ini adalah berkaitan dengan tajuk bulatan berkaitan dengan tajuk bulatan dan lebih spesifik adalah berkenaan dengan uh, adalah uh, berkenaan dengan lilitan bulatan okey lilitan bulatan formulanya ialah pi d ataupun ataupun 2 pi j eh yeah? uh, ni rumus boleh tengok kat depan kalau lupa Okay, pi D adalah bersamaan kalau kita kira pi D maksudnya sekali uh, penggelik itu buat pusingan lengkap, dia dapat cover dia dapat cover 4.713 meter. Dia dapat cover uh, jarak yang jarak yang dia buat pusingan, uh, jarak yang dia cover ialah 4.713 meter Jadi kalau 1 kilometer Berapa kali Penggelik itu buat pusingan Jadi 1000 ni kita bahagi dengan Kita darab, kita tukar kepada uh, Kilometer 1 uh, kilometer kita tukar Kepada meter dulu 1 km adalah bersamaan Dengan 1000 meter sebab apa Sebab 4.7 Unit yang ni ialah meter 4.713 tu uh, adalah dalam unit meter. Kita samakan dulu. Kita samakan dulu. Ya. Yeah. Uh, lepas tu kita dalam seribu tu kita bahagi dengan 4.713. Kita akan dapat 212.21. Pusingan. Tapi 0.21 ni bukan satu pusingan lengkap. Ya. Yeah. Uh, jadi sama ada kita nak pilih 212 atau 213 eh uh, kalau jawapan kita 212 maka eh uh, itu tak dapat buat pusingan lengkap melebihi jarak 1 km dia tak sampai 1 km jadi kita kena lebihkan sedikit iaitu 213 213 pusingan baru dapat cover melebihi jarak 1 km. Ah uh, maksudnya pegelik ni perlu buat pusingan 213 kali untuk a uh, melebihi jarak 1 km. Okey. Baik, untuk soalan ini diperuntukkan 3 markah iaitu a uh, kita mencari uh, satu lilitan lengkap jarak bagi satu pusingan lengkap satu markah dan rumus kita rumus untuk mencari satu uh, berapa kali pusingan yang diperlukan satu markah dan jawapan akhir satu markah okey kesuhan tiga markah okey so, soalan seterusnya soalan nombor 4 Okey. Soalan nombor empat. Okey, saya baca soalan. Pada awal tahun 2019, Suhaiza menyimpan RM15,000 dalam akaun simpanan tetap di Bank Maju dengan kadar faedah 4% setahun di compound juga setiap bulan sehingga akhir tahun 2021. Apakah perbezaan di antara jumlah faedah yang diperolehi oleh Suhaizah jika beliau diberikan faedah mudah berbanding dengan faedah compound okey sekarang ni ada dua situasi sekiranya Suhaizah ni menyimpan dengan a uh, kaedah faedah mudah satu lagi menggunakan faedah compound uh, jadi kita kena buat perbandingan macam ni satu sekiranya dia menyimpan menggunakan faedah mudah satu lagi dia menyimpan menggunakan faedah compound okey yang ni uh, kadar faedah bagi kedua-dua faedah ni ialah 4% setahun sama saja sama saja uh, kadar dia okey kita masukkan dulu gunakan faedah uh, mudah okey jadi awak jangan risau lah. Formula disediakan macam saya saya bagi tahu mula-mula itu awak mula-mula tadi awak perlu kenal pasti apakah rumus yang ada di bahagian depan. Okey, formula yang disediakan di bahagian depan. Uh, sebab awak dah lama belajar ni, uh, mungkin lupa. Okey. Jadi faedah mudah ada dan juga faedah compound, dia tak tulis kaedah compound. Dia uh, soalan uh, dalam dalam uh, formula ditulis nilai matang ditulis nilai matang MV maturity value. Okey. Jadi kita cari kita akan buat perbandingan sekiranya Suaiza ni uh, menggunakan faedah mudah dan satu lagi kalau sekiranya dia menyimpan menggunakan faedah compound. Okey, faedah mudah I sama dengan PRT apa yang dikatakan apa yang dimaksudkan P apa yang awak perlu gantikan dengan huruf R dan apa awak perlu gantikan pada huruf T. So, P ialah prinsipal, R dah rate. Rate ni kita bagi siap-siap per 100 lah. 4 bagi 100, 0.04. Dan T, 3 tahun. Macam mana dapat 3 tahun tu? Macam mana dapat 3 tahun? Ha, disebut dalam soalan, disebut dalam soalan, dia menyimpan pada awal tahun 2019. Contohlah Januari 2019. Lengkap setahun sekiranya dia sampai 2019. Disember 2019. tu dah satu tahun. Dan mula Januari 20. Sehingga Disember 20. Januari 21 sehingga Disember 21. Sebab soalan dikatakan Uh, dia menyimpan sehingga akhir tahun 2021. Jadi kalau kita uh, senaraikan di sini jumlah tahun yang uh, Suhaiza simpan ialah 3 tahun. Okey, sebab tu T sama dengan 3, 3 tahun uh. T merujuk pada tahun bukan bulan. Okey. Jadi kita masukkan nilai-nilai ini ke dalam persamaan dan kita akan dapati a uh, Faedah dia ialah 1,800. RM1,800. Sekiranya dia menggunakan faedah mudah. Okey. Kita tengok pula kalau sekiranya dia memilih untuk menyimpan dalam menggunakan kaedah compound. Faedah compound. rumus dia ialah MV sama dengan P kurungan 1 tambah R bagi N Kuasa NT ni okay, kita salin balik saja persamaan kita salin balik uh, formula okey kita isikan apa maklumat dia P sama dengan 15000 tetap sama R 0.04 rate dia uh, sama bahagi dengan 100 N berapa kali dia compound berapa kali dia compound dia kata setiap 3 bulan setiap 30, 3 bulan dia compound jadi dalam masa dalam 1 tahun 12 bahagi 3, 12 bahagi 3 sama dengan 4 kali dia compound dalam setahun, dan juga t sama dengan 3. Okay, dengan maklumat-maklumat maklumat yang kita uh, senaraikan ni kita masukkan ke dalam formula. Okay, dan kita dapati bahawa uh, nilai matang yang swaiza uh, simpanan suiza ialah 16902 dan 38 sen. Jadi apa perbezaan antara kedua-dua faedah ni? Ah uh, rumus faedah ni, faedah mudah dia hanya ah uh, 1800 ni kita terus kita dapat keuntungan dia. Keuntungan. Manakala kalau sebaliknya kita menggunakan uh, formula faedah compound ni, dia menunjukkan Uh, uh, nilai matang iaitu jumlah simpanan keseluruhan. Dia masuk RM15,000 uh, sehingga akhir tahun uh, yang ketiga nilai simpanannya bertambah menjadi RM16,902 dan rm sen. Jadi kat sini keuntungan dia ialah RM15,000, uh, RM16,902 ni kita tolak dengan RM15,000 keuntungan yang Suhaizah dapat melalui faedah compound ialah RM1902 dan 38 sen. Yeah. Ya. Uh, jadi kat sini kita telah buat perbandingan lah. Huh? Apakah perbezaan yang diperolehi oleh Suhaiza. Jadi kita tolakkan saja perbezaan dia dan uh, maksudnya perbezaannya adalah RM102 dan 38 sen. Okey. Uh, jadi soalan ni boleh juga ditanya apakah perbezaan antara simpanan menggunakan faedah mudah dan simpanan menggunakan faedah kompaun. Uh, boleh juga. Tapi soalan ni ditanya tentang faedah. Jumlah faedah. Perbezaan jumlah faedah. Okey. Seterusnya cikgu nak bincang uh, soalan yang seterusnya. Okey ni markah dulu. Okey, markah ialah kita gantikan uh, kita gantikan ke dalam persamaan i dan juga kita gantikan uh, pada persamaan uh, mv tadi nilai matang satu markah satu markah perbezaan antara faedah compound dan faedah uh, mudah satu markah dan akhir sekali uh, RM 102 dan 38 sin satu markah. Okey, apa yang penting dalam uh, dalam uh, penyelesaian ni ialah uh, kita dah tahu formula ada. Kita kena gantikan dalam setiap nilai yang dalam formula kita kena gantikan setiap dalam formula ya. Ha, pasti kena ganti ya. Ha, jangan terus tekan kalkulator terus awak dapat uh, a dia. kita kena ganti masuk dalam formula. Okey. Baik. Seterusnya soalan Soalan uh, kelima. Soalan kelima dalam rajah lima, dalam Rajah lima, O ialah asalan pada satah karcis PQ, PR dan QR ialah garis lurus. OP dan PR adalah sama panjang. OP dan PR adalah sama panjang. Okey. Okey. Okey, kita isi maklumat dulu. Kita fahamkan soalan apa yang soalan uh, minta. Soalan minta kita cari hitung nilai bagi N dan seterusnya cari persamaan garis lurus bagi QR. Okey. PQPR dan QR adalah garis lurus. So, Ini adalah garis lurusnya. Okey. Kita kena ingat eh? kita kena ingat bahawa kalau sekiranya dalam satu garis lurus, sekiranya dalam satu garis lurus, dia punya kecurunan adalah sama. Dia punya kecurunan adalah sama. Kecurunan pada setiap titik yang ter yang berada di atas garis lurus itu adalah sama. Contoh macam ni lah. OP adalah sama dengan OQ. Sama dengan PQ. Dia tak pada satu garis lurus yang sama. Jadi titik-titik yang ada pada satu garis lurus itu mempunyai kecurunan yang sama. Okey. Jadi kita cari dulu kecurunannya. Kecurunan apa yang kita nak cari? Mestilah okay, kita guna kecurunan OP dahulu sebab OP adalah kita dapat dua titik yang lengkap titik asalan kosong kosong dan P sama dengan uh, negatif 6 dan negatif 8 eh. Uh, koordinat P tu negatif 6 dan negatif 8 ok kita masukkan uh, dia punya persamaan ini yang ni ialah persamaan OQ salah ini ialah persamaan OQ ini adalah persamaan OP kosong tolak negatif 8 kosong tolak-tolak negatif enam. Okay. Cara penyelesaian dia macam ni kita samakan dua kita samakan dua garis samakan kecerunan dua garis ni. Jadi n per dua belas n per dua belas n per dua belas sama dengan lapan per enam. Jadi n sama dengan kita selesaikan n sama dengan enam belas. N sama dengan 16 kita dapati n sama dengan 16 jadi titik Q yang kita kita boleh gantikan koordinat sebenar bagi titik Q ialah 12 16 okey selesai satu uh, uh, satu soalan kita kita dapat nilai n Seterusnya cari persamaan garis lurus QR. Sini pula QR ya. Sini. Okey. Kalau nak kita soalan persamaan, cari persamaan garis lurus Y sama dengan MX tambah C Y sama dengan MX tambah C Maklumat yang kita perlu isi, kita perlu cari sebenarnya ialah M dan C. Maklumat yang perlu kita uh, cari ialah M dan C. Apa nilai M ni? Apa nilai C ni? Baru lengkap persamaan kita. Okey, M tu M merujuk kepada uh, QR. M merujuk kepada QR. Q kita dapat dah. Uh, 12.6 Q kita dah dapat 12.6 R kita dapat berapa? Adakah kita ketahui dia punya koordinat dia? R uh, kat sini dalam soalan tak tak diberi titik R tapi kita ada maklumat bahawa uh, jarak OP adalah bersamaan dengan jarak PR OP adalah sama dengan jarak OP adalah sama dengan jarak PR. Jadi macam mana nak cari OP jarak dia? Kita gunakan segitiga ni. Segitiga sudut tegak sini. 6, 8. Kita selesaikan menggunakan uh, kita guna, kita samakan menggunakan uh, teorem Pythagoras. 6, 8. Kita dapati bahawa kat sini Jaraknya OP adalah 10. Nah. Kat sini pun maka sama dengan 10. Dan kita juga boleh cari, automatik kita boleh cari nilai R. Jaraknya, jarak mengupuk ni 6, jarak menegaknya 8. Nah, sama macam sebelah ni. Sama macam sini. Okey. Jadi kita akan dapati bahawa uh, titik R ni titik R ni adalah bersamaan dengan titik R ni adalah bersamaan dengan uh, negatif 12 eh, negatif 12 kosong O sampai S 6 R sampai S pun 6. Jadi 12 lah. Ha, uh, negatif 12. So jadi titiknya titik R ialah uh, negatif 12 kosong. Okey. Jadi kat sini kita dapati kita boleh kita nak cari kecerunan pula. Kita akan nak cari kecerunan. Kita nak cari kecerunan bagi QR kita nak cari kesunan bagi QR formula dia sama saja y2 tolak y1 per x2 tolak x1 daripada dua titik sini kita ganti dan masuk dalam persamaan y2 per y2 tolak x1 per x2 tolak x1 ok 16 tolak kosong dan 12 tolak Negatif 12. Dan uh, kecunan yang kita dapat ialah 2 per 3. Kecunan yang kita dapat ialah 2 per 3. Okay, macam saya cakap tadi. Macam saya cakap tadi. Untuk kita menulis persamaan garis lurus yang lengkap. Kita perlu tahu nilai M. Satu lagi kita perlu tahu nilai C. Jadi apakah nilai C? Bagaimana kita nak mencari nilai C? Nah, kita tulis balik samaan YMX sama C Melalui titik uh, Melalui titik Bukan, uh, bukan titik ni ya Dia akan melalui titik uh, Negatif 12 kosong Okay uh, samaan akan jadi macam ni lah. Salah. Kita boleh kita boleh ganti dua titik eh. 12 kosong boleh. 12 16 pun boleh. Um, pilihlah mana-mana satu titik yang kita rasa senang. Okey. Jadi uh, kat sini Y sama dengan saya nak pilih titik 12 6. Saya nak pilih titik 12 6. Y sama dengan 16 M sama dengan 2 per 3 X sama dengan 12 tambah C Jadi C sama dengan Yang kita dapat sini C sama dengan 8 1, 4, 2, 8, 16 tolak 8 16 tolak 8, 8 Jadi C kita dapat 8 Jadi kita tulis balik persamaan dia kita balik persamaan dia y sama dengan 2 per 3x tambah 8. Okay, inilah persamaan yang lengkap bagi uh, garis lurus QR. Bagi garis lurus QR. Baik, untuk soalan ni diperuntukkan untuk awak 5 markah. Ha? Diberi 5 markah sekiranya betul. Kat mana uh, markahnya awak dapat? Okay, yang pertama dekat sini untuk cari nilai N kita gantikan dalam uh, persamaan kecurnan ni satu markah. N kita dapat satu markah. Okey, untuk cari nilai N dah dua markah. Dan persamaan QR tiga markah dekat sini, kat mana ada soalan uh, dipuntukkan markah ialah kita menggunakan uh, formula kecunan satu markah. Dan kita buat gantian untuk mencari nilai C satu markah dan persamaan garis lurus dengan betul satu markah. Jadi keseluruhan untuk soalan ini adalah lima markah. Alright. Okay, soalan seterusnya. Soalan seterusnya. Dalam sebuah kelas 45 orang murid. 38 orang murid lulus matematik. 30 orang murid lulus sejarah dan 4 orang murid gagal kedua-dua mata pelajaran itu. Lukis gambar Raja Venn untuk menunjukkan hubungan antara dua set itu. Selanjutnya, sekiranya 80% daripada murid dalam kelas itu juga lulus dalam bahasa Melayu, subjek manakah yang mempunyai peratus lulus tertinggi? Tunjukkan langkah kerja anda. Ha, dalam ini, bila sebut gambar Raja Venn, Uh, sudah tentu ia merujuk kepada tajuk operasi set. Uh, sudah tentu dia merujuk kepada operasi set. Kerana sebelum ni kita hanya, kalau operasi set kita hanya melorek saja. Uh, untuk soal, untuk operasi set uh, mungkin uh, sudah berubah dia punya format soalannya. Mungkin uh, diberi dalam bentuk ini ya kita lukis gambar raja van daripada situasi macam ni kita lukis gambar raja Okey. Okay, is kita uh, maklumat yang kita fahamkan maklumat betul-betul baru kita lukis kemurjakan. Dalam uh, kelas ramai 45 orang, 38 maksudnya mata pelajaran yang terlibat ialah matematik dan sejarah sahaja. 38 orang lulus matematik dan 30 orang lulus sejarah. Kat sini kita tak tahu bahawa berapa orang yang lulus kedua-dua mata pelajaran. Berapa orang yang lulus kedua-dua mata pelajaran. Tentu ni maksudnya uh, dia lulus matematik dalam masa yang sama juga dia lulus sejarah. Ha, jadi kita tak tahu kita ganti dengan X. Okay. Seterusnya kita nak isi semua a uh, ke dalam semua maklumat dalam gambar jawapan ni sebab kalau 38 orang lulus matematik dekat kawasan ni ialah yang lulus matematik sahaja dia lulus matematik tapi sejarah dia gagal itulah maksud dia kawasan ni kawasan ni ialah dia lulus matematik tapi dia gagal sejarah satu lagi kawasan dia lulus sejarah tapi dia gagal matematik. Ha, ini berdasarkan maklumat yang diberi lah dalam soalan ni. Okay. okay. satu lagi ialah empat orang murid gagal kedua-dua mata pelajaran. Empat orang murid gagal kedua-dua mata pelajaran. Okay, maksudnya kat mana kita nak letakkan empat orang tu? Kat mana kita nak letakkan empat orang tu? Ha, mestilah di kawasan yang luar. Dia tidak lulus matematik dan tidak lulus sejarah. Okey. Maka lengkaplah gambar rajah van. Ya. Maka lengkaplah gambar rajah van. Yang kita nak tunjukkan hubungan antara hubungan antara dua-dua set tu. Okey. Okey, lepas tu baru kita selesai lengkapkan a uh, a uh, gambar rajah van Apa nilai x pula? Apa nilai x? Okey, nilai x macam mana kita cari? Ha. Dalam soalan diberitahu bahawa dalam kelas ni, dalam kelas ni uh, seramai dia ada seramai 45 orang. Jadi keseluruhan kawasan dalam gambar jauh band ni adalah 45 orang. Kita kena tambah setiap bilangan yang ada dalam gambar rajah ni kita tambah iaitu 4, 38 tolak X, kita tambah dengan X, kita tambah dengan 30 tolak X dan kita tambah dengan 4. Sama dengan 45 markah. 45 dan 45 orang eh 45 orang. Okey. Jadi bila kita selesaikan, bila kita selesaikan kita dapati bahawa x tu adalah bersamaan dengan 27. X tu ialah 27. Apa maksud 27 ni? apa maksud 27 27 ni 27 ni adalah uh, bilangan pelajar yang lulus kedua-dua mata pelajaran iaitu matematik dan sejarah okey baik sekiranya 80% daripada murid dalam kelas itu juga lulus bahasa melayu subjek manakah yang mempunyai peratus lulus tertinggi. Sekiranya 80% daripada murid dalam kelas itu juga lulus Bahasa Melayu, subjek manakah yang mempunyai lulus tertinggi? 80% yang lulus dalam Bahasa Melayu, 80% daripada 45 45 orang adalah bersamaan dengan 36 orang. Jadi, subjek manakah yang mempunyai lulus tertinggi? Ha, tadi kita dapat kita dalam soalan math 38 orang sejarah 30 orang yang baru kita kita dapat tadi ialah bm 36 orang. Jadi peratus lulus tertinggi uh, dalam kelas ini ialah subjek matematik. Sebab matematik itu mudah. Okey. Okey, markah. Kita tengok markahnya. Kita tengok markahnya iaitu markah yang untuk, untuk lukisan gambar jahat dengan betul diperuntukkan dua markah kat sini. Dan juga uh, bilangan uh, murid yang lulus bahasa Melayu satu markah. Dan juga uh, peratus lulus tertinggi adalah bersama adalah matematik satu markah. Okey. Ini seperti yang dalam skema yang saya dapat lah. Ha? Okey. Baik. Pelajar-pelajar yang dihormati sekalian, saya nak beralih kepada soalan yang ketujuh. Saya nak beralih kepada soalan yang ketujuh. Tengok soalan ni pun kita dah tahu. Ini tajuk apa? Tajuk rangkaian dalam teori graf. Rangkaian dalam teori graf. Uh, mungkin uh, pelajar pelajar dah uh, dah buat uh, latihan. Kebanyakan eh? soalan adalah berkisar tentang uh, um, jarak terdekat. Jarak terdekat maksudnya daripada satu graf kita lukis pokok yang menunjukkan garah jarak yang terdekat lah. Eh. Ataupun kos lah. Eh. Kos yang termurah. Tapi dalam sini, dia minta daripada graf kita lengkapkan maklumat. Daripada graf, dia minta kita uh, lengkapkan maklumat. Okey, Raja 7 menunjukkan satu graf terarah. Ada berapa bucu kat sini? Ada 7 bucu. Ada 7 bucu. Okey, kat sini nampak banyak-banyak. Tapi jangan risau. Sangat mudah soalan macam ni. Sangat mudah. Up. Ha? Dia mudah saja. Kita kena tahu apa D in. Apa yang dikatakan sebagai D out. D in bagi W1 bucu yang pertama. Bucu W1. D in maksudnya uh, arah yang masuk. Berapa yang masuk. D out maksudnya dalam bucu ni berapa yang keluar. Ha, kat sini kita dapati bahawa kalau kat, kat W1 ni yang keluar sebanyak dua. Betul lah kat sini. Kan? Seperti apa yang dalam soalan. Tapi berapa di in? Berapa degree masuk? Ha, kalau kita tengok kat sini tak ada yang masuk. Jadi bila tak ada masuk kosong lah. Bila tak ada yang masuk, maksudnya kosong. Okey. Seterusnya, seterusnya, bagi bucu yang kedua, bagi bucu yang kedua, W2 ni, okey. Tengok dia punya arah yang masuk. Yang masuk ni ada satu. Ha, sini satu. Yang keluar berapa? Uh, yang keluar Dua Ada dua arah pergerakan keluar Okay Seterusnya uh, Untuk bucu W4 tak ada Semua lengkap Bucu W5 Bucu W5 Dua-dua uh, dia tak tulis Berapa dia masuk Kita tengok pergerakan masuk ada dua pergerakan masuk. Ada dua dan ha, ada tiga pergerakan masuk. Ada tiga pergerakan masuk. Tengok betul-betul. Lah. Ha, tiga, tiga pergerakan masuk dan pergerakan keluar. Satu sahaja. Jadi tiga masuk. In tiga. Out satu. Ha, isi dalam table. Tiga masuk. Satu keluar. Okey, maka lengkaplah uh, kita punya uh, jadual ni. Jadual graf terarah ni dah lengkap semua. So berdasarkan ni pemahaman awak lah. Uh, apa in, apa out. Uh, sangat mudah soalan ni. Sangat mudah soalan ni. Uh, kita harap soalan SPM naik macam ni lah. Mudah. Okey. Boleh? Para pelajar? Saya nak teruskan kepada soalan yang ke-8. Saya nak teruskan kepada soalan yang ke-8. Okey. Diberi fungsi kuadratik bagi suatu garis ialah hx sama dengan 5x kuasa 2 tolak 8x tambah 3. Lakarkan graf fungsi kuadratik tersebut dengan menel, meletakkan nilai-nilai pintasan x dan pintasan y. Kat sini dia hanya nak kita letakkan pintasan x dan pintasan y. Ya. Yeah? Okey. So ada rumus uh, dia punya macam mana kita nak cari pintasan x? Macam mana kita nak cari pintasan x? Uh, pintasan x kita akan dapat sekiranya kita dapat menyelesaikan persamaan kuadratik ini. Dengan kita gantikan HX tu sama dengan kosong. Baca pelajar ingat tak macam mana kita nak gunakan kalkulator. Uh, macam mana kita nak gunakan kalkulator untuk mencari nilai X. Macam mana kita nak cari nilai X menggunakan calculator. Ha. Menggunakan, mode, uh, equation, lah. menggunakan mode equation. Menggunakan uh, mode equation. Saya rasa uh, awak dah mahir lah menggunakan calculator. Untuk mencari nilai X ni. Uh. Equation. Masukkan uh, degree. Mode degree kuasa 2. Degree 2 kita masukkan dan kita akan dapati bahawa kita akan dapati bahawa nilai X sama dengan 1 dan nilai X sama dengan 3 per 5. Okey, ini dapat nilai X. Eh? Kita dapat nilai X. Jangan lupa kita kena kalau persamaan kodatik saja kita mesti ada pemfakturan. Kita biasakan. Bukan kita nak cari nilai X saja. Kita kena buat faktor dengan lengkap. Buat faktor dengan lengkap. Okey biasakan kaedah biasakan macam ni lah uh, kalau kita nak selesaikan persamaan kuadratik guna ke kereta jangan lupa kita buat pemfakturan Okey, jadi dekat sini, jadi dekat sini uh, nilai x dia kita dapati di nilai x sama dengan 1 dan juga nilai X sama dengan 3 per 5. Okey. Itu selesai satu uh, satu kehendak soalan kita dapat dah nilai X dan juga pintasan X dan pintasan Y kita dapat dari mana? Daripada soalan saja, daripada fungsi itu saja. Iaitu apa dia? Kalau for a general equation, persamaan am AX kuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan kosong. C itu adalah merujuk kepada pintasan Y. C itu adalah merujuk pada pintasan Y. Okey. Jadi, uh, jadi pintasan Y adalah sama dengan 3 persed y adalah sama dengan 3. Okey. Dah maklumat yang kita perlu cari ni kita dah ada. Jadi kita nak melakar pula. Kita nak melakar pula. Okey. Paksi x, paksi y kita dah tanda. Okey, ini paksi x. Pintasan paksi x ada 2. Dan juga pintasan paksi y iaitu nilainya 3. Fungsi 5X kuasa 2, tolak 8X tambah 3. X tu positif, maksudnya bentuk dia bentuk U. Maksudnya bentuk ini bentuk U. Okey, jadi bolehlah kita terus lakar bentuk U. Okey, sebenarnya kita boleh juga tambah maklumat dalam lakaran ni. Sebenarnya kita juga boleh tambah maklumat pada lakaran ini, iaitu apa yang kita boleh uh, cari kat sini. Uh, kita boleh cari apakah nilai minimum minimum, iaitu apakah koordinat titik minimum bagi graf ini. Apakah koordinat bagi titik minimum bagi graf ini. Ada dua lah yang kita boleh cari. Satu lagi ialah faksi paksi simetri. Uh, mungkin uh, mungkin uh, markah hanya empat markah sebab tu uh, soalan tak dalam skema tak per, tak di tak perlu awak nyatakan tapi awak boleh uh, praktis lah lukis dengan lengkap Faksi simetri, macam mana nak cari Faksi simetri bagi graf-graf ini Ada formula X sama dengan Negatif B per 2A Ataupun Kat sini, apa titik tengah dia Apa nilai tengah dia Negatif 3 per 5 Tambah 1, bahagi dengan 2 Itulah kita dapat uh, Kita dapat dia punya Faksi simetri dia kat sini Maksud paksi simetri ialah nilai tengah dia dan juga kita akan bila kita masukkan paksi simetri dalam persamaan kita akan dapat uh, titik uh, minimum, uh, koordinat titik minimum bagi fungsi kuadratik ini. Uh, itu dah lebih lah markahnya. Uh, tapi sekiranya masuk bahagian B pun boleh soalan macam ni. Soalan macam B pun boleh masuk dalam bahagian B. Okey. Jadi inilah lakarannya. Macam mana kita nak dapatkan pintasan X dan pintasan Y dalam masa yang sama juga. Awak juga boleh cari nilai paksi simetri dan juga koordinat titik minimum bagi graf ini. Okey. Cikgu beralih kepada soalan yang seterusnya. Soalan nombor sembilan. Okey. Tajuknya tajuk kebarangkalian. Tajuknya ialah tajuk kebarangkalian. Okey, Raja Sembilan menunjukkan tiga kepingkat bernombor di dalam kotak R dan lima kepingkat berhuruf di dalam kotak S. Tiga, enam, sembilan. Okey, lima, lima, lima kad, lima kad dalam kotak S ah Okey. Sekeping kad dipilih secara awak daripada kotak itu dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin, hitung ke kalian, kad yang dipilih ialah nombor ganjil. Dan huruf poker. Okey. Dengan menyenaraikan. Kalau soalan form, kalian jenis ni yang memang mudah kita nak selesaikan. Memang mudah. Okey, ke, awak kena ingat dalam kebarangkalian sekarang ni, dalam soalan kebarangkalian sekarang ni, kita ada dua jenis iaitu dengan menyenaraikan dengan menyenaraikan dengan menyenaraikan uh, satu yang kedua yang kedua melalui kaedah pokok. Jadi awak kena kuasai dua-dua jenis soalan ni. Dua-dua jenis soalan ni awak kena dua-dua uh, jadi soalan ni awak kena kuasai. Ya, yeah, tiga okey satu yang ni saya saya bawa conto, saya buat soalan a uh, dengan penjenerayanlah. Ha. Huh? Okey. Macam mana kita nak keluarkan uh, semua kesudahan yang mungkin? Okey, saya Kadang-kadang awak buat kaedah kotak macam ni. Uh, kotak macam ni. Iaitu kotak R dan kotak S. Kita dahulukan dengan kotak R. Kita dahulukan dengan kotak R. Okey, kita isi. Setiap maklumat dalam kotak, dalam kotak ni kita isi 3K, 3A, 3N, 3T, 3E. Seterusnya sampai 9E. Seterusnya sampai 9E. Okey. Okey, kat, sini kita akan dapati ada lima belas lah. Ada lima belas kesudahan. Ada lima belas kesudahan yang mungkin. Okey. Boleh kita senaraikan macam ni. Okey, boleh kita senaraikan kembali. Ini adalah sampel space lah. Ini adalah Ruang sampel. Ruang sampel. Maksud ruang sampel ini adalah semua kesudahan yang mungkin. Semua kesudahan yang mungkin. Okey, untuk soalan ni, dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin, hitung kebarangkalian bahawa kad-kad yang dipilih ialah nombor ganjil dan dan huruf vokal. Apa maksud dan? Okey, sekarang ni kita nak pilih daripada table ni, apakah nombor ganjil dan apakah huruf vokal. Okay. Apakah nombor ganjil? Nombor ganjil kat sini antara 3, 6, 9 ni apakah huruf ganjilnya? Apakah huruf ganjil? 3 dan 9. 3 dan 9. 3 dan 9. Ini huruf ganjil. Dan juga huruf vokal ialah A dan E. Inilah huruf ganjil dan huruf dan uh, gajil dan huruf vokal. Okey. Kita buat garisan. Kita buat garisan. Kita buat garisan. Yang ni yang Okey. Kalau sekiranya, kalau sekiranya huruf dan ni, kalau kita guna dan, uh, kalau kita gunakan dan Kalau kita gunakan dan maka kita kena rujuk pada persilangan dua garis ni kita kena rujuk pada persilangan dua garis ini persilangan dua garis ada empat ada empat okey jadi inilah kesudahan bagi peristiwa ini kesudahan bagi peristiwa ini ialah 3A 3E 9A dan 9E. Maka kebarangkalian dia ialah 4 per 15. Maka kebarangkalian dia ialah 4 per 15. Kita boleh, yang ni pun kita boleh, uh, boleh atau tidak kita uh, dah tak boleh lah. Ya? 4 per 15. Inilah jawapan yang terakhir. Okey, kat sini dia peruntukkan empat uh, markah sebenarnya. Dia peruntukkan, empat markah. Uh, mungkin markah dia kat sini, ruang sampel dua uh, markah. Uh, kesudahan peristiwa A satu markah. Dan juga uh, kebarangkalian, kebarangkalian peristiwa A satu markah. Okey, Ada soalan. Uh, kalau tak suruh senaraikan, tak payahlah. Uh, boleh. Tak. Kalau dalam soalan ni, tidak di... Uh, tapi, ni kat sini. Uh, dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin, kenalah senaraikan. Ikut kehendak soalan. Cuma yang ruang sampel ni, kita just dalam table pun tak apa. Kita dalam table pun tak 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 ada masalah. Ah uh, yang ni saya salin baliklah ruang sampel ni dalam bentuk macam ni. Uh, tapi awak tak tinggalkan dalam bentuk dalam table pun tak apa. Uh, sebab yang penting ialah awak senaraikan apakah uh, apakah uh, kesudahan yang mungkin awak senaraikan semua kesudahan bagi, yang mungkin bagi ah uh, kad yang dipilih nombor gajah dan nombor Uh, huruf vokal Okay Next Soalan yang seterusnya Soalan yang ke-10 Raja 10 menunjukkan sebuah peperjal berbentuk prisma tegak Dengan tapak segi empat tempat ABCD Yang terletak di atas satah mengufuk. Permukaan BCQGF Ialah kerata-rata seragam prisma itu uh, Jadi uh, Untuk soalan peladungan kami Kadang-kadang uh, dalam rajah ni Kadang-kadang dalam rajah ni uh, Soalan tak bagi uh, maklumat yang penuh Soalan tak bagi maklumat yang penuh Kadang-kadang dia bagi balik maklumat penuh lah uh. Tapi kalau sekiranya tak ada maklumat yang penuh pada objek ni Maka awak kena rujuk apa yang diceritakan dalam soalan Ha, cari dekat penceritaan ni. AE sama dengan EH. AE sama dengan EH. Dua. Ha, jadi awak isi lah maklumat AE, EH pun dua. Ha, sebab dalam ni tak dinyatakan. Eh? Dalam ni tak dinyatakan. Okey, lukis dengan skala penuh, dongakkan pepejal di atas satah mencancang selari dengan BC. Sebagaimana dilihat dari X? Okay. Untuk soalan uh, pelan dongakan ini, sekarang ni ada dua jenis, lah. ada dua jenis, ada dua jenis soalan yang uh, boleh ditanya, yang kebiasaannya ditanya, yang kebiasaan ditanya, ditanya dalam uh, kepada awak. Iaitu yang pertama, seperti uh, kalau awak masih ingat kertas percubaan kedah modul 1 kita berikan kita awak kena lukis pada uh, lukisan 45 darjah pada lukisan 45 darjah mana okey itu satu itu satu jenis soalan untuk soalan ni untuk soalan ni untuk soalan yang kali ni di bawah pula contoh soalan sekiranya uh, lukisan awak dilukis secara berasingan maksudnya uh, lukis pelan lukis dongakan x uh, dilukis secara berasingan bila dilukis secara berasingan uh, lebih memudahkan awak kerana awak tak perlulah lukis a uh, garis binaan dan sebagainya awak terus lukis sahaja Awak terus lukis sahaja Uh, jangan pula awak diberi di diberi soalan macam ni awak nak lukis pula 45 darjah. Uh, ha, jadi tak perlu lah. Eh. Ha, uh, ikut ke nak soalan. Ikut ke nak soalan. Okey macam mana nampak je. Okey kat sini. Kalau daripada X awak nampak macam ni. Dan juga kita rujuk juga yang bahagian belakang. Bahagian belakang A, E, H tu. Uh, dia masih dapat bentuk yang sama dia masih dapat bentuk yang sama. Uh, jadi dia tak ada lah. Uh, dia tak ada lah dia punya titik ha, uh, apa tu garisan tersembunyi iaitu garisan uh, dotted line lah. Uh, dotted line. Semua solid. Okay. Tapi janganlah awak lukis secara menyengit macam ni. Uh, kena lukis secara tegak. Kita lukis secara tegak. Lukis dengan skala penuh bermaksud kalau sini 5 cm maksudnya awak kena lukis dengan 5 cm. Kalau 6 cm awak kena lukislah 6 cm. Ikut pembaris. Ikutlah uh, ukuran pembaris. Okey. Dan juga kena hati-hati 90 darjah. Kena hati-hati 90 darjah. Temuklah. Haa. Uh, dekat hujung pembaris awak tu scan elok eh? Kalau pembaris elok lah. pastikan pembaris awak elok. Bukan kena kena bezakan lah. Eh? Kena bezakan pembaris yang elok. <coughs> Jangan pembaris yang hujung dah pecah-pecah dah. Okey untuk periksaan belilah satu pembaris baru. Okey. Jadi uh, pastikan 90 darjah dan ukuran yang tepat dan juga kekemasan. Dan juga kekemasan. Tak ada bold line, tak ada uh, double line. Mesti sambung setiap bucu tu dengan lengkap. Tak ada lebih, tak ada kurang. Eh? So ini soalan yang awak boleh skor sebenarnya. Ini soalan yang awak boleh skor sebenarnya. Eh? Okay. Okay lah. Ha, ni soalan senang je awak boleh uh, berapa markah ni? Ha, kat sini uh, diberi empat markah. Ha. Diberi empat markah. Okey. Bentuk betul. Ukuran betul dan bucu tu. Uh, dia punya ukuran 2 cm dan bucu satu uh, darjah. Bucu tambah tolak satu darjah. Okay. Uh, dalam masa yang sama bila awak lukis awak, awak, awak make sure lah awak ukur semula bagi tepat supaya pemeriksa tak boleh tolak dah markah awak. Supaya pemeriksa tak tak boleh tolak markah awak. Okey. Baik. Okay, soalan saya nak bawa satu uh, ada soalan tambahan ada soalan tambahan. Dah habis dah dalam modul 2 tu, soalan bahagian A habis saya saya tambah sikit soalan tambahan. Okey, ini berkenaan dengan Uh, insurans kebakaran insurans kebakaran Encik Amin membeli polisi insurans kebakaran untuk rumahnya Jumlah insurans yang diperlukan ialah 296000 Jumlah insurans yang diperlukan ialah 296000 dengan deductible 3000 Dengan deductible 3000 saya harap awak dapat dapat bezakan lah. antara deductible insurans kebakaran dengan isu dengan deductible insurans uh, perubatan kalau deductible insurans kebakaran kita perlu tolak uh, bahagian yang terakhir kalau deductible insurans uh, perubatan kita akan tolak uh, awal Okay jadi ini saya buat contoh uh, soalan uh, insurans kebakaran. Okey. Ni hitung nilai boleh insurans rumahnya jika polisi insurans itu mempunyai peraturan co 80% daripada nilai boleh insurans. Okey, kat sini apa yang dimaksudkan nilai nilai boleh insurans rumah Encik Amin? Okey, berdasarkan rumus ni, nilai boleh insurans ni apa? Nilai boleh insurans ialah uh, Maksudnya uh, nilai, harta tersebutlah, nilai harta tersebut lah nilai harta tersebut Berapa nilaian rumah tersebut Berapa nilaian rumah tersebut uh. Uh, So awak kena faham term ni lah jumlah insurans yang diperlukan Maksudnya uh, dia bagi kat sini dulu jumlah insurans yang harus dibeli dia bagi yang harus diberi dia dia bagi nilai dia 296000 peratusan koinsur 80% yang dia nak cari dekat sini ya nilai boleh insurans apakah nilai boleh insurans dia apakah nilai boleh insuransnya nilai boleh insurans yang uh, berdasarkan formula ni okey nilai boleh insurans yang harus diberi 296000 sama dengan 80% darab nilai boleh issuance. Dia nak yang belakang ni lah nilai boleh issuance. Jadi pengiraan dia ialah uh, nilai boleh issuance ialah kita dapat bahawa nilai boleh 300, RM370,000. Maksudnya nilai rumah dia sebenarnya ialah penilaian rumah dia ialah RM370,000. Dia beli uh, code issuance 80%. 80% daripada 370 maka dia belilah si Amin ni beli insuran 296000 dia beli dia ikut dia ikut peratus ko insuran tersebut dia ikut peratus ko insuran tersebut maka dia belilah 296000 80% daripada harga rumah dia Okey, berapakah uh, bayaran pampasan? Berapakah bayaran pampasan? Hitung bayaran pampasan yang Encik Amin akan terima jika rumahnya mengalami uh, kebakaran dan kerugian menyeluruh. Dia terbakar keseluruhan dan Encik uh, Amin uh, rugi secara menyeluruh. Okay. Jadi bayaran yang papasan yang Cik Amin akan terima uh, sekiranya dia bayar insurans RM296,000. Dia ratus dia uh, dia bayar RM296,000. Uh, apa yang uh, Cik Amin akan terima? Uh, dia akan terima seperti apa yang dia bayar. Kalau sekiranya kerugian menyeluruh lah. Dan ditolak dengan deductible. Ditolak dengan deductible. Ditolak dengan deductible. Jadi pampasan yang diterima oleh Cik Amin ialah RM293,000. ini ha, ni bagi sekiranya kes Cik Amin ikut peratusan kukuh insurans. Kalau Cik Amin tak ikut, ha, dia ada perkiraan yang lain. Dia akan ada perkiraan yang lain. Uh, ada rumus-rumus, ada perkiraan lain. Nanti awak tengoklah. Yang ni saya bagi kes sekiranya dia ikut. Jadi sekiranya dia ikut. Dia ikut apa yang uh, peratusan co-insurance. Uh, maksudnya 80% tu lah. Uh, daripada, uh, daripada dia punya uh, nilai harta dia. Okay. Soalan Soalan 12. Soalan 12. Yang ni adalah berkenaan dengan polisi insurans motor. Polisi insurans motor. Okey. Jadual di bawah menunjukkan perkadaran premium di bawah tarif bagi polisi motor yang dikeluarkan di Semenanjung Malaysia. Sabah dan Sarawak. Encik Zakri menetap di Sarawak. Ha, penting ni. Eh. Sebab apa dia mention Sarawak? Ha, sebab kadar di antara Sarawak, Sabah sama tapi berbeza dengan kadar uh, di Semenanjung Malaysia. Okey, Encik Zakri menetap di Sarawak, dia ingin membeli satu polisi insurans motor dan berikut ialah kenderaan uh, dan maklumat berikut adalah berkenaan dengan ah uh, kenderaan yang ingin diinsurankan Encik Zakri dia nak uh, insurankan uh, kenderaannya yang bernilai 85000 umur kenderaan ialah 6 tahun kapasiti enjinnya dia ialah 2495 cc dan uh, diskaun yang tiada tuntutan diskaun uh, tiada tuntutan ialah 22.5% uh, soalannya ialah hitung premium kasar bagi polisi pihak ketiga, kebakaran dan kecurian berdasarkan jadual tarif motor di atas. Hitung premium kasar bagi polisi pihak ketiga, kebakaran dan kecurian berdasarkan jadual tarif di atas. Okay. Untuk uh, polisi insurans, sebenarnya ada empat uh, polisi insurans, ada empat sebenarnya. Okey, yang pertama ialah uh, polisi komprehensif. Yang pertama, ah uh, saya buat ulang kaji sikit untuk insurans motor, yang pertama dia ada polisi komprehensif. Yang kedua, polisi ni. Uh, polisi 3K, pihak ketiga, kebakaran dan kecurian. Satu lagi, polisi pihak ketiga sahaja. Dan yang keempat ialah polisi akta Polisi akta Ada empat jenis lah polisi insurans Dan awak kena perl perlu tahulah Apa perbezaannya Apa faedah di antara keempat-empat ni Apa yang uh, Pemegang polisi dapat Dan apa Pemegang polisi dapat benefit daripada uh, Sekiranya ada berlaku kecelakaan uh, Apa pihak ketiga dapat Jadi awak kena faham uh, Tentang uh, insurans motor ni. Ada empat dan awak kena tahu apa benefit-benefit yang dapat sekiranya berlaku kecelakaan atau kemalangan. Ah. Jadi, okey, untuk premium kasar ni macam mana nak kira dia? Macam mana nak kira dia? Okey, Okey, yang pertama. Kadar untuk seribu pertama. Kadar untuk seribu yang pertama. Macam eh, mana nak dapat kadar untuk seribu yang pertama? Okey. Untuk seribu yang pertama, kita terus tengok dekat table. Ha, table ni awak jangan risau. Table ni diberi dalam soalan. Ha, awak tak perlulah ingat banyak-banyak sangat. Cuma awak kena tahu macam mana kita nak baca daripada table ni. Okey, yang pertama kita tengok, uh, kita kena tengok apa, uh, kat mana lokasi kenderaan itu dan juga apakah kapasiti enjin. Jika kapasiti enjin, macam mana kita nak tengok kat sini 2495, kat kita akan baca dekat uh, 3050 ni lah. 3050, kita pilih lah. Ya. Uh untuk Cik Zakri ni dia punya Cik Zakri ni dia punya kenderaan dia, enjin dia 20, 2495 2495 Okey. Eh, Kat mana kita nak tengok? Okey, 3050 eh 3050 kita tengok kat sini dan juga uh, kita tengok table komprehensif dulu. Sebab dalam jadual ni hanya diletakkan komprehensif dan pihak ketiga. Soalan yang kita nak ni pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Bila pihak ketiga yang 3K ni kita tak boleh rujuk pada pihak ketiga. Kita rujuk pada polisi komprehensif. Okey, jadi untuk RM1,000 yang pertama ialah RM266.50. RM266.50. Itu untuk RM1,000 yang pertama. Jadi nilai baki dia, RM1,000 yang pertama maksudnya, RM1,000 yang pertama. Eh, ha? Dari, daripada 85000 RM1,000 yang pertama. Dan baki, nilai baki yang dicurunkan ialah RM84,000. RM84,000, RM85,000, tolak RM1,000, per dengan RM1,000, darab dengan RM20.30. RM20.30 adalah kadar bagi uh, Sabah dan Sarawak untuk semenanjung Malaysia berbeza. Untuk sem semenanjung Malaysia adalah berbeza iaitu RM26. Okey, ha, uh, ini ada dinyatakan dalam dinyatakan, dinyatakan dalam kutek lah. Perbezaan antara uh, kadar. Perbezaan pada kadar uh, nilai baki insurans bagi Sabah dan Sarawak iaitu rm 2030 30%. Kita buat pengiraan, kita buat pengiraan. Okey. Uh, RM1705 dan 20% dan nilai premium asas adalah hasil tambah antara kadar 1000 yang pertama dan nilai baki insurans kita tambah, kita dapat uh, 1971 ringgit dan 70 sen. Okey, ini adalah untuk premium asas bagi polisi komprehensif. Polisi komprehensif. Kita bukan nak Cik Zakri tak mau beli yang polisi komprehensif. Dia nak beli polisi 3K. Pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Jadi kita tak perlu isi lagi NCD dia. Kita tak perlu buat pengiraan sampai premium kasar. Okey, kita beralih kepada table yang kedua. Sebab apa perlukan table yang pertama? Sebab kita nak figure, kita nak nilai premium asas polisi komprehensif. Sebab apa? Nilai premium asas bagi polisi 3K ni adalah bersamaan dengan 75% premium asas. Adalah bersamaan dengan 75% premium asas. Okey, kita buat pengiraan. 75% daripada 1971.7%, eh. Ah. Kita buat pengiraan dan kita akan dapati bahawa ah premium asas bagi 3K ni bagi Cik Zakri adalah 1478.78 sen. Okey. Maka, ah, di sinilah kita kira NCD-nya 22.5%. Sebab dia nak beli polisi yang ni. Kita kira 25.5% daripada 1478.78. Ha? Okay. Jadi NCD ni maksudnya discount. Nama pun discount kita akan tolak. Uh, discount kita akan tolak. 1478.78 tolak 332.72 maka kita akan dapat premium kasar premium kasar bagi uh, yang perlu dibayar oleh Encik Zakri bagi mendapatkan polisi 3K kereta dia ialah 1146 dan 6 sen. Okey. Okey. Saya harap uh, pelajar dapat ah uh, ni eh, dapat uh, mengetahui cara nak kira cara nak kira komprehensif macam mana 3K macam mana dan satu lagi a uh, third party pihak ketiga nah huh? uh, okey kalau kita faham ni maksudnya uh, mungkin soalan ni dia tanya dalam kertas 2 mungkin ditanya pada kertas 1 Uh, tak kisahlah nak. Jadi saya harap pelajar dapat menguasai uh, ketiga-tiga jenis. Okey. Saya nak sentuh sikit item bahagian C. Item bahagian C soalan 17. Soalan 17. Uh, contoh item bahagian C soalan 17 modul 2 kedah ni ya. Okey. Zam mempunyai sebuah perniagaan kecil dengan bilangan pekerja seramai 8 orang. Okey. Dia ada perniagaan kecil dan bilangan pekerja dia 8 orang. Pada tahun 2020, Zam memperolehi pendapatan tahunan sebanyak 85,000. Sebagai tanda kesyukuran, beliau telah mendermakan sebanyak 10,000 kepada pusat kebajikan yang telah diluluskan. Okey, bagus. Zam ni seorang yang dermawan. dia dia pandai bersyukur. Jadi dia daripada keuntung pendapatan dia rm RM10,000 dia sedekah dia dermakan kepada pusat kebajikan yang diluluskan oleh kerajaan. Beliau juga menuntut beberapa pelepasan cukai iaitu pelepasan individu RM9,000. Gaya hidup RM2,500. Insurans hayat RM6,000 dan insurans perubatan dia RM3,000. Okay, mungkin Cik Zam ni belum berkahwin sebab dia tak tolak anak. Ha uh, ya, yeah. ha uh, okay. kit maksudnya kita kita gunakan maklumat apa yang diberi dalam soalan. Okey. Bagi setiap bulan pendapatannya telah dipotong 230 untuk potongan cukai bulanan iaitu PCB. Jadual 17.1 menunjukkan kadar cukai pendapatan individu untuk tahun taksiran 2020. Okey. Yang pertama, hitung pendapatan bercukai bagi zam. Hitung pendapatan bercukai bagi zam. Apa yang dimaksudkan pendapatan bercukai? Dan apa yang dimaksudkan dengan cukai pendapatan? Ha, beza tu. Pendapatan bercukai dengan cukai pendapatan pendapatan bercukai bermaksud apa yang diterima apa yang diterima oleh zam ni cukai pendapatan maksudnya apa yang zam perlu bayar apa yang zam perlu bayar atas pendapatan dia atas pendapatan pendapatan dia ha? kepada siapa kepada lembaga hasil dalam negeri kepada lembaga hasil dalam negeri itulah beza pendapatan bercukai dan cukai pendapatan Okay, hitung pendapatan bercukai bagi zam. Macam mana kita, proses. Ini kena ingat proses dia. Proses. Yang pertama kalau kita nak uh, menggi, uh, kita nak membayar cukai pendapatan ni lah proses dia. Yang pertama ialah hitung pendapatan bercukai. Yang kedua hitung cukai pendapatan. Dan uh, rebate. Tolak rebate sekiranya ada. Dan itulah yang last sekali ialah pendapatan yang perlu dibayar. Pendapatan yang perlu dibayar. Okey. Pendapatan bercukai, apa dia pendapatan bercukai? Pendapatan bercukai ialah jumlah pendapatan tahunan tolak pengecualian cukai tolak dengan pelepasan cukai. Pendapatan bercukai adalah sama dengan jumlah pendapatan tahunan tolak pengecualian cukai tolak dengan pelepasan cukai okey kat mana kita nak ambil jumlah cukai pendapatan tahunan kat mana kita nak nak dapatkan jumlah pendapatan tahunan okey pendapatan tahunan untuk ZAM ni RM85,000. RM85,000. Kadang dalam soalan RM85,000. Nah? Ha? Okey. RM85,000. Okey. Pengecualian cukai maksudnya ada tak dia derma? Ada tak dia derma kepada badan kebajikan? Kat sini dia ada derma kan? dia derma RM10,000 kepada badan kebajikan. Dan juga pelepasan cukai. Tolak pelepasan cukai. Kat mana pelepasan cukai? Ha? tolak pelepasan cukai. Okey, kat sini cikgu buat table. Dalam soalan tak ada table. Dia cerita panjang-panjang. Ha, seeloknya buat, buat table lah. Ha, tulis sikit bagi elok. Ha. pelepasan cukai dapat macam mana? Haa. Macam mana pelepasan cukai? Okey. Individu RM9,000. Gaya hidup RM2,500. Insurans RM6,000. Insurans perubatan RM3,000. Jadi jumlah uh, jumlah uh, pelepasan cukai yang uh, Encik Amin boleh dapat ialah sebanyak 20500 sebanyak 20500 okey so inilah pelepasan cukai bagi cik amin so 20 20500 jadi pendapatan bercukai dia ialah 85000 tolak 10000 tolak 25 20500 dapatlah RM54500 Okey, ini adalah pendapatan bercukainya. Pendapatan bercukai. Okey, soalan seterusnya, macam mana kita nak mengira cukai pendapatan? Ha? Ah? Okey, ni. Okey, tadi yang ni saya sebut dah tadi. Dia punya flow dia. Pendapatan cukai tahunan. Okey, ada pelepasan cukai. Okey. Untuk menghitung cukai pendapatan, kita rujuk pada kadar cukai. Kadar cukai pun adalah diberi dalam soalan. Awak tak perlu nak hafal. Banyak sangat. Banyak sangat. Awak tak perlu nak hafal. Ya? Yeah? Okey. Dan ribet cukai. Ribet tu ada dua saja. Ribet cukai, awak ingat ada dua saja. Ribet cukai, sekiranya pendapatan bercukai dia tidak melebihi RM35,000. Sekiranya Pendapatan bercukainya tidak melebihi RM35,000. Dia layak mendapat rebate cukai RM400. Okey, itu bagi kes yang pertama. Bagi kes yang kedua, sekiranya dia mengeluarkan zakat kepada pusat-pusat zakat, dia layak menerima rebate cukai. Banyak mana rebate cukai itu? Rebate cukai zakat ialah berapa banyak dia keluarkan zakat. Tolak terus. Kalau dia keluarkan zakat 1000 maka tolaklah dengan 1000 tak ada kadar-kadar apa ha? ikut berapa yang dia bayar zakat. Akhir sekali ialah cukai pendapatan yang perlu dibayar. Baru last tu barulah bayar. Okey, itu ini adalah flow dia. Ini adalah uh, aliran bagaimana kita nak mengira dan seterusnya kita nak membayar cukai pendapatan. Okey, berbalik kepada kisah Zam tadi. Berbalik kepada kisah Zam tadi. Ha, Zam mempunyai kita dah kira tadi uh, pendapatan uh, cuka, uh, pendapatan bercukai dia. Pendapatan bercukai bagi Zam tadi ialah 54500. Jadi adakah dia layak mendapat rebate RM400? Tidak layak sebab pendapatan dia melebihi pendapatan bercukainya melebihi RM35,000. Okey. Jadi macam mana kita nak kira cukai pendapatan? Okey. Kita bahagikan kepada dua. Sebab apa? Sebab apa kita bagi kepada dua? Sebab berdasarkan jadual cukai pendapatan, jadual cukai pendapatan, dia ada cukai dasar. RM50,000 pertama. Cik okay, Zam, pendapatannya RM54,500. Cik Zam pendapatannya 54,500. Jadi untuk 50,000 pertama, untuk 50,000 pertama, Cik Zam perlu bayar 1,800. So tengok dekat table. Tengok dekat table, dekat jadual dia. Yang pertama, sukai dasar dia 1,800. Jadi seterusnya ialah 20,000 berikutnya. Maksudnya baki dia berapa? Pendapatan bercukai dia 54,500. RM50,000 yang pertama dia perlu bayar RM1,800 dan baki RM4,500 lagi baki RM4,500 lagi ialah kita kira berdasarkan peratus dia kat sini ha, peratus baki dia 14 peratus 14 peratus daripada RM4,500 14 peratus daripada RM4,500 berapa nilai yang kita dapat kat sini RM630 jadi jumlah Uh, cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Zam ialah RM2,430. RM2,430. Okey, kita dapat dua lah. Uh, Okey, rm atas pendapatan bercukai 54 54500 Encik Zam perlu bayar RM2,430 kepada uh, pihak LHDN sekarang ni kita tak tengok lagi ada, ri, ada, zak, ada rebate ke zakat ke ataupun PCB uh, maksudnya sekarang ni dikira RM2,430 uh, waktu nak bayar kita tengok balik kes Cik Zam ni bentukan sama ada Encik Zam perlu membuat bayaran cukai pendapatan atau tidak jelaskan jawapan anda jelaskan jawapan anda perlu bayar atau tidak kita kira tadi 2430 tapi Cik Zam ni dia pandai dia bayar PCB maksudnya dia buat penabungan PCB dia bayar dulu setiap bulan 230 selama 12 bulan Cik Zam telah bayar 2760 kepada LHDN sedangkan dia punya Cukai pendapatannya ialah RM 2,430. Maksudnya dia telah membuat potongan melebihi. Dia buat pemotongan melebihi apa yang dia telah bayar. Jadi dia tak perlu bayar tambahan. Dia tak perlu buat bayaran tambahan kerana PCB telah melebihi cukai yang perlu dibayar. Okey. So habis cerita cik Izam tadi, untuk bahagian C, untuk soalan bahagian C, dia ada kombinasi dua bidang. Dia ada kombinasi dua bidang. Okey, dan ni cerita yang pertama ni ialah uh, cukai pendapatan. Seterusnya, dia cerita pula kat sini dia ada lapan orang pekerja. Lapan orang pekerja dia pun buat potongan cukai berjadual buat potongan cukai bulanan berjadual. Ha. Okey. Jadi yang pertama bidang dia bidang nombor dan operasi saya search uh, eh uh, cukai. Yang kedua sekarang ni disuruh so kira apa? Julat. Uh, julat ni masuk bahagian statistik dan kebarangkalian. Statistik dan kebarangkalian. Jadi kenalah menepati dengan syarat-syarat item bahagian C iaitu kombinasi dua atau lebih bidang. Dua atau lebih bidang. Okey. Jadi kita akan nak selesaikan untuk uh, soalan ni. Jadual 17.2 di bawah menunjukkan nilai potongan PCB PCB bagi 8 orang pekerja. Azamir, Az Suhaimi, Azizi, Mazlan, Farah, Syahila, Ong dan Ajmir. Okey. Jadi itulah uh, maksudnya PCB bulanan lah. PCB bulanan RM32.30 dan seterusnya lah. Okey yang pertama. Apakah ni, julat bagi nilai PCB bagi semua pekerja? Apa maksud julat? Julat ialah nilai tertinggi tolak nilai yang terendah iaitu kat sini kita dapati bahawa nilai tertinggi ialah RM32.30 tolak dengan RM14.70 adalah bersamaan dengan RM17.60. Itu adalah Julat. Okey. Seterusnya, hitung min. Hitung min Varian dan sisihan piawai bagi set data tersebut. Itu mean, Varian dan sisihan piawai bagi set data yang tersebut. Okey, mean apa dia? Mean adalah hasil tambah bagi purata lah. Hasil tambah semua tu. RM32.30 tambah dengan RM29.50 tambah RM21.10 tambah RM18.00 tambah RM14.70, tambah RM27.30, tambah RM15 bahagi dengan 8. Ha, uh, maksudnya 8 orang lah kat sini. 8 orang pekerja je. Min kita akan dapat RM21.58. Okay, sangat mudah buat soalan bahagian C ni. Ha, uh, jadi awak sebenarnya soalan bahagian C uh, ada yang mudah. Lah. Jadi Macam ni contoh mudah lah. Okey, variance pula, variance. Kalau kita tengok dekat bahagian muka depan formula, kalau awak tak ingat, uh, awak boleh rujuk pada muka depan formula. Okey, cuma awak kena pastikan yang ni uh, sukatan data terkumpul atau tak terkumpul. Terkumpul atau tak terkumpul. Ha, uh, yang ni soalan ni kalau kita tengok situasi dia ialah serakan data tidak terkumpul sebab dia tidak ada uh, dalam kalau data terkumpul dia dia mesti dalam ada dia mesti ada selang kelas dia mesti ada selang kelas ini tak ada selang kelas maka dia ialah tak terkumpul okey variance macam mana kita nak cari variance 32.3 ni akan kuasa 2 setiap data ni akan x ni akan kuasa 2 bahagi dengan 8 tolak dengan min kuasa tolak dengan min kuasa 2 boleh rujuklah formula kat depan Hasil tambah kuasa 2, data bahagi dengan 8, tolak dengan min kuasa 2, awak akan dapati bahawa variance dia adalah RM44.9561. Manakala sisihan piawai, manakala sisihan piawai adalah bersamaan dengan punca kuasa 2 varian. Adalah bersamaan dengan punca kuasa dua variance iaitu 6.7049 6.7049 kita dapat bahawa a uh, sisihan piawai uh, adalah 6.7049 okey jadi dia kat mana pemarkahan dia okey kalau tengok kat sini pemakaian kita tengok yang soalan bahagian ni. okey. Untuk uh, julat satu markah. Untuk julat satu markah. Untuk min. Uh, untuk min dua markah. Ini satu, sini satu. Varian juga uh, diberi dua markah. Berin juga diberi dua markah. Satu. Satu. Si Sitihan Piyawai. Satu. Dua markah juga. Eh? Dua markah. Jadi untuk bahagian B ni ada dua, empat, enam, tujuh markah kat sini. Eh? Ada tujuh markah kat sini. Jadi keseluruhan markah eh? untuk bahagian C ni adalah lima belas markah. Untuk kesusuhan bahagian C ni adalah 15 markah. Yang soalan yang pertama tadi uh, a pendap uh, tukai pendapatan 8 markah. Jadi uh, untuk bahagian C ni awak kena baca sebitas lalu, ada dua soalan kan? Ada dua soalan bahagian C, awak baca sebitas lalu, tajuk apa yang yang yang, yang terlibat dan uh, agak-agak awak mana yang lebih mudah? Yang tu awak jawab dahulu yang tu awak jawab dahulu. Ha, nanti kalau ada masa lebih barulah jawab satu lagi. Mas, mestilah jawab uh, awak jawablah satu lagi. Ya. Yeah? Uh. Jadi uh, awak punya uh, penggunaan masa awak mestilah awak susun dengan betul. Awak kena organize awak punya masanya. Selalu tengok jam selalu tengok jam uh, yang diperuntukkan untuk awak adalah 2 jam, 2 jam 30 minit. Eh? 2 jam 30 minit. Jangan uh, kalau yang mudah tu janganlah terlalu buat slow sangat. Eh? Uh, sebab kita ada banyak lagi soalan yang perlu kita buat. Huh? Cuba awak susun, uh, susun masa awak. Tengok selalu jam, tengok jam selalu supaya awak tidak terbabas dengan masa. Okey. Jadi uh, saya rasa sekian dulu perkongsian daripada saya pada pagi ini. Uh, saya mohon maaf atas segala kekurangan uh, saya dan juga pasukan-pasukan matematik dan juga uh, tim matematik yang telah bersiaran. Uh, saya rasa berapa kali, ada enam kali ikut kami bersiaran sebelum ni dan saya harap saya mewakili rakan-rakan saya Uh, mengucapkan uh, ribuan terima kasih kepada pihak Impact uh, pihak Yayasan Impact kerana uh, memilih kami sebagai uh, untuk berkongsi ya untuk berkongsi uh, sebuah sedikit apa yang kami uh, ke, uh, pengetahuan kami pengalaman kami kepada semua pelajar dan uh, mohon maaf atas uh, sekiranya ada kesalahan uh, bicara kami saya mohon maaf dan juga kami nak mengucapkan semua selamat maju jaya kepada semua pelajar SPM 2021 khususnya di negeri Kedah dan juga di uh, seluruh Malaysia amnya semoga mendapat kejayaan yang cemerlang dalam SPM good luck sekian daripada saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh